will take some time for you to get used to it. Oh. Memang. Tapi sudah lama nih. Oh, lama dah. Ah, so memang ya. Tapi aku tak biasa lagi. Tak apa, Pak ni dah gerak dah. Dah gerak dah. Tak apa, Pak ni faham. Pak ni cuma runsi je, Ju. Pukul berapa dia masuk, dek? Tadi pukul 8 dia masuk. 8? Udah pukul 2. Itulah, Pak ni sampai dalam 2 lebih. Memang baru-baru habis tu, Pak ni faham. Bateri, tak apa dek, tak apa. Tengah jumpa doktor. Kalau Pak ni datang, kalau nak datang boleh time melawat, tapi dia masih kat ICU lah. Tak apa, tak apa, tak apa. Yang rusing, yang penting sekarang uruskan Zaman ni. Ju pun tenang-tenang. Apa-apa message Pak Niel ya? Okey Pak Niel. Ya. Yeah. Eh jangan tak mahu, tak ada salah apa pun. Okey. Tak apa. Saya nak tengok dia tak sedar ni masa je doktor panggil tadi dia memang tak sedar. Tak apa. Tak sedar lagi. Nanti apa-apa nanti message je Pak Niel ya. Okey Pak Niel. Okey jaga diri. Okey. Okay. Bye. Assalamualaikum. Terima kasih. Salam. Tak lama selepas tu, dalam pukul 7.30, Pak Ni terima voice note daripada isteri Zaman ni, Ju. Assalamualaikum Pak Niel. Okay. Ni Ju nak update Pak Niel ni pasal keadaan Zaman ni. So sekarang Zaman ni masih lagi di ICU sebab doktor nak pantau dia dalam 48 jam ni. So dia, keadaan dia pun belum stabil lagi. So tapi bila dia dah, once dia dah boleh naik ke buat biasa, Ju akan update Pak Niel. Pak Niel antara orang pertama Ju akan update Pak Niel . Dan terima kasih Pak Niel selalu support, sokong, doakan kami, doakan Zaman ni. Terima kasih banyak. Assalamualaikum.